Thousands of people thronged the Idul Fitri open house of Prime Minister Dato' Sri Najib Tun Razak and Cabinet Ministers on Wednesday, cascaded at the compound of the Prime Minister's official residence as early as 9 o'clock in the morning. Security was tight, with guests having to undergo scans while their bags were also examined. There was also a second security check at the main entrance. Najib and his wife, as well as ministers, hope that such unique open house will stay apart from extending their raya wishes to Malaysians. Di keunikan ini perlulah kita teruskan, dan samping itu kita harap bahawa mereka yang membuat kunjungan dalam masa rumah terbuka ini sedar bahawa kita ini berada dalam sebuah negara Malaysia yang aman dan harmoni. Dan kalau kita nak kekalkan keadaan ini, maka kita mesti mementingkan nilai-nilai yang baik seperti saling hormat menghormati antara satu sama lain dan sebagainya. Hari ini kita meraihkan Hari Raya dengan begitu meriah. Saya nampak ramai datang dengan semangat yang tinggi, semangat keharmonian, perpaduan yang telah pun kita dapat sama-sama semai sejak merdeka lagi. Dan kita dapati bahawa negara kita dalam keadaan yang cukup stabil, rakyat bersemangat tinggi untuk terus menghidupkan ekonomi negara. Saya juga harap mereka akan membawa tukar dengan baik Jumaat supaya perkara-perkara yang tidak diingini akan berlaku. Seperti aksiden, walaupun macam-macam kaedah telah pun dianjurkan oleh pihak kerajaan sekali pihak trafik, tapi namun itu ada juga aksiden kadang-kadang lagi lebih pada tahun-tahun ini. Also, guests were treated to cultural performances and of course local delicacies such as satay, rendang, lemang, ketupat and nasi himpit. Diplomats, leaders from both sides of the political divide, tourists and NGO representatives were present. The open house ended at 4 in the evening.